ni skru nak buka. Bawah ni macam mana nak jolok? Aduh. Oh, buka ni dulu. Oh, ni tak tahu buka. Ni degi lampau. Kalau bateri beli CT5LBS bateri baru. Pak ah, sudah molek, biarlah pakai bateri Yokohama Japan bos. Made in Japan. 12 volt 5 ampere. Yang ni 12 volt 3.5 ampere. Mampu. Bateri besar pada kecil. Tengoklah guna apa dia tu guna. Nah, kecil apa? Kecil lah. Kita cuba dulu. Sebenarnya mana? Aduh, bateri kecil. Bateri kenek. Ini nak buka. Aduh.